Ayat 42 sampai ayat 42. Surah Hamim Fussilat. Surah Hamim Fussilat ayat 42. Ayat 42. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yassir, Rabbi yassir, Rabbi yassir, wa la tu'assir, wa tammim bil khair. Ya Fattah, Ya Fattah, Ya Fattah, Ya Razak, Ya Razak, Ya Razak. Wa bihi nasta'in. Allahumma rabbana rabbi zidna ilma. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La ya'tihil batil. La ya'tihil batil. Min bayni yadayh. Min bayni yadayh. Wala min khalfihi. ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد تنزيل من حكيم حميد ما يقال لك ما يقال لك إلا ما قد قيل إلا ما قد قيل للرسول من قبل للرسول من قبل إن ربك إن ربك لذو مغفرة لذو مغفرة وذو عقاب أليم وذو عقاب أليم باي apabila apabila pihak-pihak musyrik ia menyangka bahawasanya dalam Quran ni akan datang, ada dalam Quran ni benda-benda yang tersilap. Dia sangka ada dalam Quran ni benda-benda yang tersilap. Maka Tuhan kata, la ya'tihil batil. Tidak akan datang kepada Quran itu apa-apa batil pun. Mimba ini ada daripada dulu, sekarang akan datang. Depan dan belakang ni maknanya. Wala min khalfihi. Depan belakang, depan belakang. Maknanya semua arah Quran ni tak boleh ada, tak ada benda yang batil. Tanzilum min hakimin hamid. Penurunan Quran itu daripada zat yang bersifat maha bijaksana lagi maha terpuji. Oleh kerana dia tu maha bijaksana, dia pastikan semua ayat-ayat Quran ni tak silap. Baik, dalam hal ni ustaz saya ada ajar bahawasanya dalam mengajar agama ni, lebih-lebih lagi tafsir Quran, ada di antara ulama-ulama tersilap. Tersilap, bukan sengaja ni, tersilap dalam penafsiran dia. Maka Tuhan akan atau orang lain pula memperbetulkan.